for sure have some advantage, and also my home ground also many supporter for sure make me some more confident, and yeah, I will try my best in Sepang. Selain faktor Lita, pelumba Honda Asia Dream Racing Team with Showa itu turut berharap cuaca baik bakal melatari perlombaan pusingan kedua tersebut. Beliau optimis untuk mengekalkan momentum seperti bertanding di litar antarabangsa Chang, Thailand sebelum ini. Namun lebih penting, cuba mengelak daripada melakukan kesilapan yang boleh membuatkannya gagal mengumpul mata. Pelumba kelahiran Selangor itu akan mencuba pelbagai strategi bagi memastikan sasaran untuk menang di tempat sendiri menjadi kenyataan. Selepas satu pusingan, Zakwan yang meraih podium dalam perlumbaan di Thailand kini memimpin carta pelumba keseluruhan dengan 45 mata. Beliau diekor rapat dua pelumba Yamaha, Piwad Wong Tananun dan Anupap Sarmon dari pasukan Yamaha Thailand Racing Team.